又到了一年一度的开斋节，直落八巷安亲班举办开斋节开放日，县长、村长、宗教司、学生、家长都一起来共襄盛举。Mungkin pada tahun pertama sebelum kita agak rasa macam kekok lagi kan untuk nak sesuaikan diri. Tapi bila dah setiap tahun macam ni, dah masuk 4 tahun, 5 tahun, so kita dah rasa macam sekarang ni satu yang dah biasa dengan kehidupan kita lah. Ada seronok lah macam satu family lah. 直落八巷安亲班的孩子用心准备表演节目，看到孩子的成长，家长更放心，把孩子送到慈济的安亲班。Saya rasa sangat-sangat bersyukur pada hari ini sebab ibu bapa dapat melibatkan diri pada majlis sambutan hari raya. Dalam masa yang sama kita juga dapat bercerita mengenai aktiviti anak-anak mereka di pusat jagaan Teluk Bahar. Mereka buat seni-seni tangan, belajar tentang ada macam-macam lah anak muda yang ada kerajinan lah kat situ kan. 前任村长娜娜丁长期陪伴慈济与村民互动，对竹筒岁月的缘起了如指掌，自告奋勇在活动上为大家分享小钱如何行大善。因为他跟着我们访视啊，他听久了他都会嘛，而且他在2017年是18年忘了，他都演绎啊，他有演绎竹筒，所以对他来讲是很容易的想法。嘉宾们率先响应，钱币叮当叮当的声音带动孩子们也一起把爱心投入功德海。节目结束后，大家来到用餐区。这一次，志工准备了精致的净资食品，要把健康素食带给这里的村民。因为他们每一次想到我们吃素嘛，一定想到我们只是吃那些蔬菜，所以这次让他们看到，哇，原来素食可以这样多元化，不是单单吃青菜。大家都觉得东阳面很好吃，很开心。Yang sedap sekali dah Maggi Tom Yang, yang memang sedap. Baguslah untuk kita kesihatan. 用净思美食来庆祝开斋节，让这一年的开放日更添和平欢乐。大爱新闻余韶莲、林学群，马来西亚报道。多一份善念，多一份平安；一人一善，远离灾难。